Gima tu mai daripada belakang. No, dia dia duduk sini. Dia bagi makan ayam. Oh, makan ayam. Ayam jadi gima tu lalu. Duduk depan ni. Jadi dia dah panik. Oh, panik. Dia dah lari. Dia pergi tak. Dia pergi tak. Nak dia kerok. Kerok gima. Oh, dia dekat ni. Mana? Pakcik lagi mana? Wak Muhammad Nur, 63 tahun, yakin harimau yang muncul di hadapan kediamannya di Kampung Besut Lama, Bukit Besi di Dungun adalah jantan. Dalam kejadian 7.15 pagi itu, wanita warga Emas Terbabit mengalami detik cemas ketika harimau jantan itu muncul apabila dia terdengar bunyi bising haiwan ternakannya di luar rumah. Katanya sebaik membuka pintu, dia terkejut melihat harimau terbabit berdiri pada jarak 5 meter sambil memandang wajahnya. Dia mengaku sangat takut kerana haiwan terbabit didapati mengelilingi sekitar rumah lebih satu jam. Dia lapak kotu ke je? Sebab pagar tu rusak ke? Dia lepak. Pagar tu maring duk bau ha? Gitu. Lepas tu, orang macam Becky, bila Becky ni? Becky ni. Oh, dia masuk kot ni ya? Masuk dok. Eh? Masuk dok. Lepas tu? Oh, dia tubik kot ni? Dia lagi sini. Pulak. Oh, dia tubik ke depan tak boleh? Tak boleh. Oh, dia lagi kot ni pulak. Waktu dia sepuh pagar ni. Ada ikut lok pak ke ada kah. Cari-cari tak jumpa. Okey okey okey. Ah ni magendoh lah tahu. Ni takut dan bikin mereka.